Ini tapaknya katanya ha, Ini tapaknya Yang ada hanyalah Papan tanda kecil Yang bertulis Awas Lantai licin Padahal sini tak licin pun ha. Ini KW50 Unit yang Dibersihkan 100% Termasuklah barang-barang Kepunyaan Abang Aziz Tiga papan tanda Pembersihan sedang dijalankan Ini unit 04 Ada dua unit sebenarnya Abang Aziz berniaga di sini Baik kita akan dengarkan Ini Abang Aziz diiringi oleh Persatuan Pengguna Islam Malaysia Perdani yang diwakili oleh Kak Jan. Okay, sekarang ni saya di tapak uh, kepunyaan Abang Aziz. Ni nombor berapa ni bang? Ni 04. Oh uh, 04. Ah uh, gambarnya yang ni lah. Mula-mula dia berniaga kat sini kan. Ni gambarnya. Tu gambar tahun bila? Tahun bila bang? 2011. Oh 2011. Okey. Abang Aziz ni setahu saya dia meniaga kat sini sampai lama. Dah more than 30 tahun. Tak bang? Saya berasa sangat amat-amat kecewa lah. Bila saya pernah datang kat kawasan ni Abang Aziz meniaga kat sini. Tiba-tiba saya dapat tahu yang uh, masa musim perayaan Abang Aziz kat kampung. Dia dapat uh, surat mengatakan tak boleh renew dia punya apa tu? Agreement. Agreement dia tak boleh renew. Cuba bayangkanlah, orang tengah sedap-sedap beraya, tiba-tiba dapat berita macam tu. Kalau ia pun, fikir-fikirkanlah. Tunggulah lepas raya. Dan ada dua tapak di sini. Tak, saya kesian Abang Aziz ni bergantung hidup kepada perniagaan dia. Dah lama Abang Aziz berniaga. Jadi kenapa, kenapa di, di apa, tari ni, ozerman dia macam tu je nak dihalau, macam tu. Saya rasa, uh, pada pandangan saya, benda-benda perkara, perkara macam ni, seharusnya terjadi. Sebab setahu saya tanah ni tanah water under DBKL. Kalau ada dalam DBKL, mungkin DBKL bekerjasama dengan management. Jadi DBKL patut bantulah peniaga-peniaga yang ada. Tetapi kenapa peniaga ni orang pertama dekat Jalan Kasturi ni kan? Diusir macam tu saja. Orang Melayu pula tu. Adakah ini satu resis? Saya harap sangat Datuk Bandar peka tentang perkara ini. Datuk Bandar kenal Datuk Rompadang kan. Saya dengar Datuk Bandar yang yang baru ni hebat sangat. Harap uh, Datuk Bandar buat sesuatu. Dan um, uh, saya tahu Datuk apa Menteri Wilayah selalu bantu orang. Saya harap Menteri Wilayah cakna perkara ini dan bantulah peniaga-peniaga ni. Semua orang, orang Melayu punya peniaga semua di apa tu uh, uh dirobohkan. Jadi yang ni Seorang yang peniaga dekat sini peniaga orang Melayu dah 30 tahun Abang bazir niaga dengan senangnya di di diusir macam tu saja. Tak logik lah buat macam ni. Fikir-fikirlah keadaan ekonomi sekarang macam mana kan? Maaf, maaf saya mencelah mengenai yang non renewal non renewal contract ya. tu. Sebenarnya pada 3 hari bulan, 3 hari bulan September mereka dah hantar melalui WhatsApp bernama Anwar itu management punya leasing lah. Uh, telah di-continue pada 1 hari bulan 10 2024 Dan sehingga 30 Haribulan 9 2025 Dan saya rasa benda ni saya dah rujuk kepada pihak lawyer Dan ini valid Pihak lawyer mungkin yeah. Pihak yeah, lawyer Lagipun Lesen Abang Aziz ni Masih valid lagi Lesen dia bukan nak dah mati Masih lesen ni masih Orang um, kata valid lagi Jadi kenapa nak diusir Uh, peniaga ni macam tu Peniaga ni pun ada tanggungan Jadi saya berharap sangat Bandaraya peka tentang perkara ini Tolonglah rakyat Rakyat-rakyat Orang peniaga-peniaga uh, ni Mereka bukannya senang Jadi saya berharap sangat PMX Saya, uh, saya percaya PMX banyak cak, uh, Cakna tentang Nasib rakyat Tolonglah uh, PMX Agar dapat bantu Peniaga-peniaga di sini, peniaga nak mengharap siapa? Mengharap pada kerajaan. Saya harap kerajaan cakna tentang perkara ini. Janganlah semua peniaga-peniaga Melayu punya bisnes dirosakkan macam tu saja. Saya berharap sangat PMX. Saya bila jadi macam ni, peniaga pertama orang Melayu di UCL, saya rasa macam resis benda ni. Benda ni tak sepatutnya terjadi. Abang cuba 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 abang terangkan apa-apa perasaan abang sebab abang kena macam ni. Saya dah pemurus Meniaga di sini selama 30 tahun Saya rasa amat kecewa lah masalahnya Lupa saya disk, disk, diskriminasi Tentang keadaan ni Sebab pasal lain semua ni tak dibuang Kan saya seorang Dia sanggup buang dua-dua kiuh saya Kalau buang satu tu tak ada masalah lagi Saya rasa boleh saya mencari makan lagi Bila dia buang ni seolah-olah dia Memotong nyawa saya terus Daripada negara di sini Inilah dikatakan diskriminasi. Saya dipahamkan Abang Aziz buat laporan polis. Boleh jelaskan tak kenapa laporan polis itu dibuat? Okey, laporan polis dibuat hari ini adalah kerana sebab saya baru rujuk balik kepada Apa? WhatsApp. Ha. WhatsApp mengenai yang uh, kontrak kami sebenarnya telah disambung sehingga bulan 10 tahun 2025. Dan kami minta pihak polis campur tangan lah Bagi tahu kepada manajemen Untuk letakkan balik kios kami dan barang-barang kami Kami nak berniaga seperti biasa Tolonglah kami, bantulah kami Ayah saya memang dah tak ada lokasi lain lagi Dan kalau Itulah saya kata kalau Kalau kami diusir Habislah, tiada lagi Tiada lagi tradisi kami di sini Sebabkan mata pencarian kami di sini Orang tua saya memang bergantung 100% Daripada asal jualan di sini Dan di sini pun keuntungan bukan Bukan berpuluh-puluh ribu setiap bulan. Satu hari boleh dapat dua ratus ke tiga ratus saja. Dan di sini pun kadar sewa pun seribu dua ratus ke dua ribu ringgit. Kami sanggup membayarnya sebab kami nak dapatkan tempat yang tempat yang cantik di dalam Kuala Lumpur yang senang untuk orang tua saya pun dah tak larat takkan kita nak tutup buka cemaar di tepi jalan lagi bagus pembangunan ni bagus. Tapi saya kalau boleh saya mohon pihak DBKL bagi kami tempat di lokasi ini dan sediakan a uh, kios sendiri. Saya berharap tadi dah buat police report, kita mengharap management a uh, hantar balik barang-barang macam mana dia buka alo uh, apa tu kios tu. Dia letakkan balik kios tu uh, seperti biasa kat do, uh, tempat lokasi peniaga tu dan uh, mereka akan berniaga besok Saya berharap pihak management adalah perikemanusiaan kemanusiaan. Dan, dan sebenarnya No Renewal World contract ni adalah disebabkan adik-beradik kami yang ada menjual menjual makanan mempunyai lesen dengan DBKL di luar kawasan. Dan sekarang pihak DBKL telah tamatkan, no, uh, dia kata uh, telah ditolak lesen adik saya, kakak saya tu. Saya mohon pertimbangan kepada Menteri Wilayah Datuk Bandar mengenai isu ini. Ya, itu saja. Saya menyeru pada pada Datuk Bandar, saya harap cakna tentang rakyat, warga kota di Kuala Lumpur. Miskin bandar banyak kat KL ni. Dan saya berharap sangat uh, janganlah semua nak roboh semua orang-orang peniaga-peniaga Melayu punya apa tu? Peniagaan nak dijahanamkan. Dia pun manusia juga nak hidup. Janganlah ada diskriminasi. Saya berharap sangat saya tahu Datuk apa Menteri Wilayah uh, suka membantu orang. Saya harap menteri wilayah dapat membantu um, uh, menyelesaikan masalah ini. Apa Datuk Zaliha memang selalu membantu orang. Jadi sebab saya pun ada pengalaman dengan Datuk Zaliha, jadi saya berharap kes ni Datuk Zaliha dapat membantu uh, peniaga ini untuk untuk apa tu buka balik perniagaan mereka meneruskan kat sini, Men meneruskan perniagaan mereka di sini dan membayar sewa dengan di BKL. Saya saya sarankan itulah lebih baik sebab kalau dengan pihak pengurusan kita tak tahu bila-bila masa dia nak dundam kita, dia boleh dundam kita. Saya mohon terus kepada pihak DBKL lah mengenai isu ini lah. Saya tahu saya tanah-tanah tanah yang telah diwartakan kepada warta kerajaan susah untuk diambil alih pada pihak swasta. Dia depends ikut daripada lot uh, setiap negeri itulah. Dia berbeza. Mungkin atas satu pajakan tu mungkin ada sebab yang tersendiri. Tak apalah sebagai layman orang kata Misal kata uh, PBT pajak dengan dengan apa syarikat yang lain pun PBT masih mempunyai kuasa. Jadi saya harap PBT cakna perkara ini dan membantu peniaga-peniaga uh, yang ada. Janganlah peniaga peniaga ni lah orang pertama diusir peniaga Melayu. Tapi tak uh, tak ta wajarlah buat macam tu. Cost of living tinggi. Saya berharap sangat PMX dapat membantu rakyat warga kota warga kota ni bukan hidup senang. Uh, Kais pagi makan pagi dengan keadaan ekonomi sekarang selepas pandemik COVID kan? Yalah, harga barang dengan sekarang pun harga barang pun agak asas pun makin meningkat. So kos hidup di Kuala Lumpur ni sangat-sangatlah sangat-sangatlah membebankan bagi saya lah. Kalau ada pendapatan mungkin kami terus kami boleh teruskan kehidupan. Seandainya kami dah tidak tidak ada pendapatan macam mana kami untuk supaya kehidupan. Dan usia orang tua saya pun 60 tahun mempunyai warga amunya mak yang masih tua yang uzo yang perlu disara dan adik yang OKU okay dan serta mak saya mempunyai sakit kronik yang me yang memerlukan kos rawatan setiap minggu. Saya mohon pihak-pihak berwajib bantulah kami. Tolonglah kami dengan siapa kami mahu merayu. Sebab kami sebagai rakyat, tempat bantu yang kami mohon adalah kepada kerajaan. Itu sahaja. Jika kerajaan tidak membantu rakyat pada saat ini, di, mana kami mahu mohon? Dengan siapa lagi? Siapa lagi mahu mendengar rintihan kami ini? Dengan mengusir ni, peniaga-peniaga tak ada pendapatan. Jadi, uh, apa? Uh, angka menjadi asnaf tu meningkat. Jadi takkan nak biarkan peniaga-peniaga orang Islam ni nak jadi asnaf. Sedangkan mereka mampu berniaga. Dan ada juga yang saya sedia maklum di mana kedai-kedai Melayu yang telah diusir oleh pihak PBT sekarang telah diganti kepada peniaga lain. Dan saya tak nak lokasi saya akan jadi benda yang sama dan yang peniaga-peniaga lain menjadi nasib yang sama seperti saya hari ini. Saya merayu sangat-sangat. Sebelum nasib menjadi bubur, saya merayu. Saya mohon kawan-kawan semua, rakyat-rakyat semua yang tengok bantulah kami share video ni sampai pihak berwajib nampak apa yang kami ingin sampaikan hari ini